Cik Solihin, Assalamualaikum. Assalamualaikum tu. Waalaikumsalam. Tu, saya nak bawa satu cadangan. Okey. Supaya ni sampai ke bermak pimpinan di atas. Pasal Rohingya ni. Okey. Salah satu apa hak yang saya duk bawa pasal diorang duk makan subsidi kita ni senang-senang sangat. Dan salah satu bila contoh macam hak yang saya duk bawa isu 2-3 hari lepas soal apabila pekerja-pekerja yang pasal raya ni gegen Rohingya, gegen Bangla, gegen Pakistan, apabila toke dia bawa mai barang-barang subsidi, beras, gula, minyak, pagi-pagi pun diorang dah beli dah barang tu yang toke diorang jual dekat apa, dekat kedai ke pasar raya ke. Jadi barang subsidi tu rakyat tak akan bagi-bagi. Dia pergi beli barang-barang beras ke, gula ke, minyak ke. Of course rakyat akan pergi tengah hari ataupun petang. So anda kata sebagai contoh 100 pack okay sampai pagi, Solihin, 50 pack diorang dah beli untuk kawan-kawan diorang. Okay, okay. Saya pun dah sebenarnya dah cakap. Lepas tu rakyat teku ke malam pun pergi beli. Solihin, boleh saya jawab? Sebagai itu, boleh saya jawab? Okey. Pertama sekali Solihin, kita yang membuat keputusan untuk membenarkan pelarian Rohingya ni untuk datang melindungi diri mereka di negara kita. Okey. Kita yang buat keputusan. Pertama sekali, bila kita buat keputusan membenarkan mereka masuk ke dalam negara, maka kita tak bolehlah kata diorang ni tak boleh makan beras yang kita subsidi. Kita pun tidak ada sebarang undang-undang yang mengatakan mereka ni tak boleh beli minyak masak subsidi. Mereka ni tak boleh beli gula yang disubsidi dan sebagainya. Tidak ada sebarang larangan untuk sama ada pelarian-pelarian Rohingya untuk membeli barang-barang subsidi ni. Tidak ada. Tidak ada sebarang undang-undang yang melarang mereka. Jadi mereka boleh beli. Sama juga pekerja Indonesia ke, pekerja Nepal ke, pekerja Bangladesh ke dan sebagainya. Mereka juga berhak untuk beli. Tidak ada sebarang larangan untuk mereka buat kata orang tu membeli barang-barang ni. Cuma kita kena sedarlah, seperti YB Muhammad Sabu cakap, kita yang bawa masuk diorang ini untuk bekerja bagi memastikan ekonomi kita tidak terjejas, sebab ada keperluan-keperluan sektor perkhidmatan, sektor peladangan, sektor pembinaan yang kita dah offer pekerja tempatan, mereka tak nak kerja tu, terutamanya kerja-kerja yang melibatkan 3D, dangerous, dirty dan juga difficult, kerja-kerja yang berbahaya, yang sukar dan juga yang kotor, banyak orang tempatan tak nak. Jadi kita terpaksa ambil orang luar. Kalau tidak, kita punya kawasan-kawasan pembinaan, terencat pembinaan dia, ladang banyak tak terurus, kemudian sektor perkhidmatan macam restoran dan sebagainya pun sama juga bermasalah. Jadi kita tak boleh halang diorang ni daripada membeli barang-barang keperluan asas yang ada subsidi. Belum ada sebarang peruntukan undang-undang. Okey, ini pertama. Kedua, kalau mereka ni datang ke kedai waktu pagi, setelah kedai buka beroperasi secara normal, contohnya kalau kedai tu pukul 9 dah buka, kalau mereka datang beratur ke kedai, mereka beli dulu, kita tak boleh nak salahkan diorang. Kita tak boleh nak salahkan diorang. Tetapi, tetapi sekiranya ada, sebab saya dah beritahu dah sebelum ni, dekat kedai-kedai ni kebanyakannya orang-orang diorang juga yang bekerja, contohnya adalah orang daripada Bangladesh yang menjaga kaunter dan sebagainya. Kalau mereka ni simpan, mereka simpan minyak masak tu ada, beras tu ada, masih ada dalam kedai, mereka kata tak ada, mereka simpan untuk kawan-kawan mereka, yang ini kita boleh lapor kepada KPDN. Itu kita kena jelas. Tapi kalau dia orang beratur pagi, dia orang beli dulu sebelum orang tempatan beli, kita tak boleh kata apa.
Itu bukan satu kesalahan, kan? Tapi kalau benda tu ada dalam kedai lagi, dia orang tak nak jual pada orang rakyat tempatan, tapi dia tunggu kawan dia datang baru dia jual, yang ini kita boleh lapor kepada KPDN kerana ianya satu kesalahan dan mereka boleh didakwa di mahkamah. Okey, jelas eh? Okey, okey, faham. Okey. Okey, satu lagi, contoh kalau macam bila kerajaan buat subsidi pesasar, okey. Saya rasa baru ada macam kerajaan tarik subsidi. Betul. Tapi kerajaan bagi cash ke betul. Bagi cash kepada rakyat, so barang tu kita bagi adil. Betul. Contoh macam, contoh macam dia beli, macam dia beli RM4, kita RM4, dia RM4, tapi kita yang kita ada subsidi. Yes, betul. Saya setuju dengan dengan pandangan Khabib, Khabib pula, pandangan Solihin. Sebab itulah yang dibuat zaman Datuk Sri Najib. Kalau kita tengok sebelum ni, subsidi RON95 contohnya, ianya dah disalahgunakan di sempadan-sempadan negara. Contohnya orang Singapura masuk beli, eh? Orang di Thailand masuk ke ke sempadan, di Golok, di Bukit Kayu Hitam, beli minyak kita. Di Sabah, Sarawak, diseludup pergi ke Filipina, kan? So, akhirnya kita mengambil keputusan mulai 1 Disember tahun 2014. Kita buat keputusan, kita tamatkan subsidi RON95 diesel, kan? Dan ini menyebabkan harga diapungkan mengikut harga pasaran. Dan kemudian kita bagi balik pada rakyat dalam bentuk subsidi bersasar. Contohnya kita bagi bantuan awal persekolahan, kita bagi bantuan BRIM, kita naikkan kita naikkan RM300. Saya masih ingat lagi bila kita laksanakan GST ada tambahan BRIM RM300. So itu cara yang lebih baik untuk bantu rakyat, kita bagi direct. Jadi dengan cara bantuan bersasar ni, automatik warga asing ke, orang daripada Singapura ke, orang daripada Thailand ke, tak boleh beli. Kalau dia beli, dia kena beli dengan harga biasa, harga normal. Okey, Solihin. Okey, okey, faham. Okey, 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 sama. Okey, terima kasih.